Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Razak Razakin Abdullah. Dan saya Rafizah Haji Mahmud. Berita-berita utama malam ini. Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam berkenan menghantar titah perutusan tahniah berikutan pelantikan Presiden Republik India yang baru. 1,024 kes baru jangkitan COVID-19 dilaporkan hari ini. ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mu'izzaddin Waddaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'adul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam telah berkenan menghantar titah perutusan tahniah kepada puan yang terutama Dua Padi Murmu berikutan dengan pelantikannya sebagai Presiden Republik India yang baharu Dalam masa satu minggu kebelakangan jumlah kes COVID-19 yang dilaporkan di negara Brunei Darussalam adalah pada kadar purata kira-kira 1,199 kes setiap hari. Sebanyak 73,631 keputusan ujian ART dimuat naik ke aplikasi Bruhealth dengan 11.3% daripadanya adalah positif. Perkara tersebut dimaklumkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri selaku pemangku Menteri Kesihatan semasa sidang media situasi terkini jangkitan COVID-19 petang tadi di Dewan Al-Afiyah Kementerian Kesihatan. Yang berhormat Pihin Datuk Laila Raja, Meja Jeneral Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf menjelaskan satu kes berada dalam kategori lima manakala enam kes berada dalam kategori empat. Seperti mana pada masa minggu-minggu sebelum ini, lebih 99% daripada kes-kes yang dikesan dalam masa satu minggu kebelakangan telah dikategorikan di dalam kategori 1 dan 2 dan tidak memerlukan rawatan di hospital. Sehingga 24 Julai 2022, kadar liputan vaksinasi COVID-19 di negara Bandar Salam adalah seperti berikut. 74.6% daripada keseluruhan rakyat dan penduduk negara ini telah mendapatkan dos ketiga vaksin manakala 6.2% juga telah mendapatkan dos keempat. Sebanyak 79.2% daripada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun telah mendapatkan dos kedua vaksin. Manakala 52.7% remaja berumur 12 hingga 17 tahun telah mendapatkan dos ketiga vaksin. Sebanyak 1024 kes baharu telah dilaporkan yaitu 1009 kes hasil ujian RT dan 15 kes adalah hasil dari 341 ujian makmal RT-PCR yang telah dilakukan. Orang ramai adalah diingatkan untuk memuat naik keputusan ujian RT semada positif atau negatif ke aplikasi BroHealth untuk membantu Kementerian Kesihatan membantu situasi jangkitan. Seramai 109 guru bahasa Arab di sekolah-sekolah Arab dan Institut Tafiz Al-Quran yang menamatkan program Tadrib Al-Muallimin diraihkan petang tadi semasa majlis doa kesyukuran dan penyampaian sijil bagi program tersebut. Program yang diukayahkan oleh Kementerian Hal Ehwal Kama dan Jabatan Pengajian Islam merupakan program latihan kemahiran pengajaran bahasa Arab dengan kerjasama Kedutaan Kesultanan Oman di negara ini dan Kementerian Pendidikan Kesultanan Oman. Majlis berlangsung di sebuah hotel di Gadong. Penyampaian sijil-sijil disempurnakan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Dato' Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Dato' Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Program Tadrib Al-Muallimin yang dijalankan sepenuhnya dalam talian mulai tahun 2021 bertujuan meningkatkan kapasiti serta kemahiran penguasaan bahasa Arab bagi tenaga pengajar dan pelajar-pelajar di persekolahan Arab di negara ini. Majlis diselajurkan dengan penyerahan buku-buku bahasa Arab sumbangan daripada kerajaan Kesultanan Oman disampaikan oleh tuan yang terutama Sheikh Ahmed bin Hashil bin Rashid Al Maskari, ketua besar istimewa dan mutlak Kesultanan Oman kepada pengetua-pengetua dan guru-guru besar sekolah-sekolah Arab. Pelbagai inisiatif dilaksanakan bagi meningkatkan keboleh pasaran graduan Indonesia di pasaran kerjaya yang semakin mencabar. Perincian mengenai bahan beritanya menyusul selepas ini. Kapal perang tentera Laut Amerika Syarikat USS Higgins DDG-76 sedang berada di Pelabuhan Muara sehingga esok sebagai memperingati sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Dunia Maha Mulia ke-76. Pagi tadi, Puan dan Terutama Karen Roberta McClellan, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Amerika Syarikat ke negara ini serta diplomat asing yang berada di negara ini membuat lawatan. Negara Brunei Darussalam adalah persinggahan pertama kapal berkenaan di luar negara selepas pandemik Covid-19 melanda seluruh dunia. Persinggahan itu juga menunjukkan kerjasama antara negara ini dan Amerika Syarikat terus terjalin. Ia turut menjadi peluang bagi memperlihatkan keupayaan kapal perang tentera laut tersebut semasa ditempatkan dalam bidang tugas armada Amerika Syarikat ke-7. Adaptasi dari cerita rakyat kebudayaan Timur Leste bertajuk The Boy and the Crocodile menyediakan Pesta Buku Brunei 2022 dan sempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah tuli yang mahamlia pada Keseri Baginda Sultan dan yang dipertuan Negara Brunei Darussalam ke-76 persembahan berlangsung semalam di Stadium Tertutup Kompleks Sukan Negara Hassanal Bolkiah, Berakas. Hadir Tuan Yang Terutama Abel Guterres, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Demokratik Timur Leste dan Dr. Siti Nur Kalbi binti Haji Wasafillah, Timbalan Setia Usertab Kebudayaan, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Persembahan Anjuran Kedutaan Republik Demokratik Timur Leste dengan kerjasama Persatuan Membaca dan Literasi Rela, antara lain bertujuan mempromosi cerita rakyat budaya, tradisi dan tarian dari Timur Leste dan dipersembahkan oleh Belia, Belia Rela. I will stay on this Sempena Pesta Buku Pusat Sejarah Brunei melalui bahagian penerbitan dan pemasaran mengadakan aktiviti bual bicara bersama penulis sejarah. Tiga penulis sejarah mengongsikan hasil penulisan masing-masing yang telah diterbitkan menjadi sebuah buku oleh Pusat Sejarah Brunei. Penganjuran aktiviti ini antaranya boleh memupuk minat masyarakat untuk mengenali, mengetahui, memahami dan mempelajari sejarah negara. Ia juga bertepatan dengan salah satu peranan Pusat Sejarah Brunei iaitu memasyarakatkan sejarah bangsa dan negara kepada semua peringkat lapisan masyarakat di negara ini. Penglibatan para pelajar dalam pembelajaran dan aktiviti co-curriculum diharap dapat membangunkan potensi serta meningkatkan kemahiran bagi persediaan masa depan yang lebih mencabar. Perkara tersebut antara yang disentuh semasa majlis pembukaan rasmi Minggu Pelajar Baharu pengambilan bulan Ogos 2022-2023 University Brunei Darussalam UBD. Majlis berlangsung pagi tadi di Dewan Chancellor UBD. Dr Hazri bin Haji Kifli Naib Chancellor UBD dalam ucapannya juga menyatakan bahawa cabaran menuntut para pelajar untuk sentiasa bersedia bagi berusaha mendapatkan ilmu dan menaikkan kecemerlangan universiti. 175 pelajar memulakan sesi pengambilan pertama tahun akademik 2022-2023. Minggu pelajar baharu selama empat hari antara lain bertujuan memberi penerangan kepada pelajar baharu berkaitan hal ehwal akademik dan bukan akademik yang ditawarkan di UBD. Para pelajar disaran mempersiapkan diri dengan pelbagai ilmu kemahiran termasuk penggunaan segala jenis teknologi terutama teknologi digital. Perkara tersebut antara yang disentuh semasa majlis amanat dan ikrar pelajar-pelajar tahun 1 Universiti Islam Sultan Sharif Ali UNISA. Lebih 400 pelajar baru UNISA bagi sesi pengajian 2022-2023 memulakan Minggu Taruf hari ini. Majlis anjuran bahagian hal ehwal pelajar dengan kerjasama majlis perwakilan pelajar itu diadakan di Kem Latihan Program Hikmat Bakti Negara PKPN daerah Temburong. Dr. Haji Nur Arfan bin Haji Zanal, Rektor UNISA berkata UNISA dari semasa ke semasa berusaha untuk mengembangkan program akademik yang ditawarkan dan memastikan ia berkualiti tinggi dan bersifat holistik serta berusaha melaksanakan pelbagai inisiatif untuk meningkatkan kebolehpasaran graduan. Minggu Ta'aruf diadakan selama lima hari dengan beberapa program yang bertujuan membimbing para pelajar sebelum memulakan pengajian di UNISA. Sebagai pelajar harus mempersiapkan diri kerana uh, peringkat universiti berlainan dengan peringkat menengah. Agak gembira lah pasal ini adalah first choice saya untuk memilih UNISA sebagai uni saya dan harapan saya untuk memasuki uni ini saya berharap untuk mendapat keputusan yang baik. Berasa amat bersyukur kerana dapat diberi peluang untuk menyambung pengajian saya, meningkatkan kualiti pembelajaran dan diri saya sendiri. Uh, saya daripada Singapura dan uh, I feel very happy lah dapat UNISA dapat masuk because I wanted to go to um, a lot of places but I did not pick them because I feel Brunei is the most central for me. Bagi saya Universiti merupakan universiti yang paling terdekat di Singapura. Jadi uh, saya merebut peluang ini untuk uh, menyambung pengajian saya di UNISA di Brunei. Perkembangan perusahaan mikro, kecil dan sederhana (PMKS) terus diberikan keutamaan oleh kerajaan dalam sama-sama membangun ekonomi negara. Ia selaras dengan salah satu matlamat wawasan Brunei 2035 ke arah ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan yang juga merangkumi kemajuan PMKS. Bersempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dunia Maha Mulia ke-76, berita perdana malam ini membawakan laporan mengenai kegigihan para pengusaha PMKS dalam meneruskan perusahaan lebih-lebih lagi apabila menghadapi detik-detik yang mencabar. Ahmad Nurul Airi Hajarani membawakan laporannya prospek perniagaan tempatan melibatkan para pengusaha PMKS yang dilihat berupaya mewujudkan nilai dan reputasi jenama serta perkongsian peluang yang diberikan kepada PMKS setentunya sangat diharapkan melalui sokongan dari agensi dan badan korporat di negara ini yang sama-sama mahu melihat kemajuan ekonomi didasari oleh orang-orang Brunei. Kami juga dalam usaha untuk memperbaiki lagi sistem dalam production, agar boleh meningkatkan lagi kualiti keluaran produk syarikat. Cita-cita okay. kami juga agar produk kami ini dapat diekspor ke luar negara seperti Dubai dan Singapura. Tidak dinafikan pandemik COVID-19 telah memberi cabaran kepada PMKS. Di sebalik cabaran tersebut, para pengusaha tempatan tetap gigih dengan meneruskan perniagaan secara dalam talian. Syarikat berjalan dengan lancar semasa uh, COVID-19 pandemik ada itu. Uh, pasal uh, kami ada kelebihan pulang pasal kami berkonsepkan drive-thru ataupun pandu lalu. Uh, jadinya kami mengurangkan uh, sentuhan fizikal bersama kami punya pelanggan. Pihak kerajaan secara berterusan memberikan bantuan dan dorongan kepada para pengusaha tempatan antaranya melalui latihan dan pembiayaan ia bagi membolehkan PMKS terus berkembang. Mungkin dari segi mentor, ilmu, strategi dan tindakan, yang penting adalah impian kepada mikro inilah. Dengan platform perusahaan mereka dapat menjadi individu yang berdaya saing, dinamik dan yang penting sekali mapan sesuai dengan kehendak wawasan 2035. Sokongan dan promosi berterusan kepada produk-produk PMKS sangat diperlukan bagi memastikan produk jenama tempatan bukan sahaja mendapat sambutan menggalakkan dalam pasaran domestik bahkan berupaya menembusi pasaran luar negara. Ahmad Nurul Airi Hajurani melaporkan untuk berita RTB. Golongan profesional muda diharap terus melibatkan diri dalam bidang keusahawanan dalam sama-sama berganding bahu mencapai wawasan Brunei 2035. Idea to cook, try and cook UK fish and chips because we were UK graduates and we missed that authentic UK fish and chips taste. After a while, we discovered that a lot of people actually liked our fish and chips. So after that, we expanded and Ahamila We're here at Container Park. So at first, it was a lot of struggle because we didn't have any business experience and we didn't have any entrepreneurship skills. And as well as we didn't have enough money to you know, start up properly. But over time we realized that there are a lot of people who actually favor our fish and chips. And from there, we gain a lot more profit, and we can implement more technological skills and advancements that help our orders um, become more smooth. Um, Inshaallah, kami ingin membuka cabangan baru di luar Container Park. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan, terutamaya, Darul Salam Enterprise, kerana memberikan peluang kepada small small business seperti kami untuk menjual di Container Park. Pada asalnya, saya mencuburi bidang ini adalah tujuan untuk memajukan lagi perniagaan keluarga saya dan juga memberikan peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Pengalaman saya dalam perniagaan ini adalah saya berjaya membantu lebih ramai belia-belia untuk menjana pendapatan dan memberi ruang mereka untuk menjayakan perniagaan-perniagaan mereka dan membantu lebih ramai anak tempatan untuk diberi peluang pekerjaan. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Kebawah Duli kerana telah menyediakan program-program bagi membantu belia-belia di dalam bidang keusahawanan dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Kerajaan Kebawah Duli dengan pembinaan jambatan Sultan Omar Ali Saifuddin memudahkan kami rakyat daerah Kemburung membuat perjalanan ke luar daerah Selamat ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-76 tahun. Saya ingin mengucapkan selamat hari keputeraan kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-76 tahun. Daulat Kebawah Duli Tuan Patik. Daulat Kebawah Duli Tuan Patik. Pentas-pentas perayaan sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Dulia Mahamlia ke-76 terus meriah dengan pelbagai persembahan. Pentas perayaan di Darah Tutong diserikan dengan persembahan Malam Wira Bangsa, Anjuran Kumpulan Wira Bangsa. Hadirah Awang Muhammad Adi Asnawi bin Awang Adnan, Pemangku Penolong Pegawai Darah Tutong. Sementara pentas perayaan di Ibu Negara menampilkan persembahan malam pengakap kesenian dan kebudayaan Anjuran Persekutuan Pengakap Negara Brunei Darussalam PPN PD. Hadir Datuk Paduka Arkitek Haji Idris bin Haji Abbas yang dipertua PPN PD. Pertandingan bintang keputeraan kendalian stesen radio televisyen Brunei Cawangan Daerah Temburong memeriahkan pentas perayaan di daerah berkenaan. Hadir Penguasa Polis Haji Irham bin Haji Muhammad Arshad, Pegawai Pemerintah Daerah Polis Temburong. Pentas perayaan di daerah Blight pula diserikan dengan persembahan nyanyian dan pertandingan pakaian beragam bagi kanak-kanak berumur 11 tahun ke bawah. Pertandingan dianjurkan oleh Majlis Belia Daerah Blight dengan kerjasama Persatuan Pertiwi daerah tersebut. ke arah melahirkan generasi muda yang berkemahiran dan berpengetahuan dalam pembangunan industri kreatif di negara ini, Kolej Pengajian Siswazah Antarabangsa KIGS pagi tadi mengadakan pameran kesenian Vibe dan Minggu Media ke-12. Acara berlangsung sehingga 29 Julai di kampus berkenaan di Kulang. Hadir Dr. Siti Nur Kalbi binti Haji Wahsafillah, Timbalan Setiausaha Tetap Kebudayaan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan tema Generasi Baru, para pelajar Fakulti Multimedia dan Penyiaran akan mempamerkan kreativiti dan bakat mereka dalam pembuatan filem. Pameran juga dibuka bagi kunjungan orang ramai untuk menyaksikan kreativiti dan bakat para pelajar selain dapat menyertai aktiviti yang diadakan. Sebuah keluarga yang terlibat dalam kejadian kebakaran rumah di kampung perpindahan Mata-Mata dan lima ketua keluarga yang terlibat dalam kejadian angin kencang atau atap terbang di daerah Brunei dan Muara dan daerah Tutong menerima bantuan kewangan. Majlis penyerahan berlangsung di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Bantuan diserahkan oleh Dayang Mirani Floridza binti Abdul Rahman, Pemangku Timbalan Pengarah Jabatan Pembangunan Masyarakat Kementerian Kebudayaan Pelia dan Sukan. Bantuan diharap dapat meringankan beban yang dihadapi para mangsa. Impian 105 pelajar untuk bergelar mahasiswa College University berguruan UGAMA Seri Begawan Kupu SB menjadi kenyataan apabila ditawarkan beasiswa kerajaan untuk melanjutkan pengajian ke tahap lebih tinggi. Para pelajar baharu pengambilan ke-16 itu sedang mengikuti minggu ta'aruf selama enam hari bermula Sabtu lalu. Pagi tadi, taklimat dari unit pentadbiran dan biasiswa kerajaan bahagian hal ehwal pelajar diadakan di Perkampungan Sukan Berakas. Minggu Taruf antara lain berobjektif memperkenalkan budaya hidup di Kupu SP. Institut Tafiz Sal Quran Sultan Haji Hasan Al-Bolkiah kini membukakan tawaran pengambilan pelajar baharu peringkat menengah tahun 7 bagi sesi 2023. So, itu program jeraya wara mengenainya diadakan petang tadi di Sekolah Arab Light. Pengambilan pelajar baru dibuka sehingga 13 Ogos 2022. Borang tawaran boleh diperoleh di Pejabat Pentadbiran Institut Tafis tersebut di Simpang 175, Jalan Raja Isteri Pengiran Nak Saleha atau memuat turun borang melalui laman sesawang kementerian Hal Ehwal Ugama. Sekolah Arab Sultan Haji Hasanal Bolkiah Rimba muncul juara pertandingan kuis sijil pelajaran ugama Brunei SPUB di bawah program Ilal Majdi Wal Ula. Pertandingan diadakan pagi tadi di Dewan Serbaguna Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Salihah. Pertandingan merupakan salah satu aktiviti ke arah meningkatkan kemahiran berbahasa Arab khususnya dalam mendengar dan bertutur. Ia dianjurkan oleh bahagian Sekolah Arab, Jabatan Pengajian Islam, Kementerian Hal Ehwal Ugama dengan kerjasama Jabatan Al-Quran, Jabatan Bahasa Arab dan Jabatan Mawad Diniyah sekolah tersebut. Ia disertai oleh pelajar tahun 11 dari tiga buah sekolah Arab di negara ini. Seorang lelaki warga negara asing dipercayai melanggar peruntukan di bawah Peraturan 9.4 Peraturan Imigresen Penggal 17 iaitu bekerja dengan menggunakan pas lawatan. Semasa operasi tumpas Jabatan Imigresen dan Pendaftaran Kebangsaan JIPK dijalankan di sebuah premis perundakan di Bekan Suria Dedapati, pekerja tersebut bekerja di bawah jaminan pas lawatan. Pekerja berkenaan dan pemilik restoran diarahkan untuk melapor diri ke bahagian penguatkuasa kuasa undang-undang, cawangan Kuala Blight bagi siasatan dan tindakan lanjut. Hasil ujian makmal bahagian farmasi Jabatan Perkhidmatan Makmal Saintifik Kementerian Kesihatan mendapati empat produk kesihatan dicemari dengan bahan terlarang yang tidak diisytiharkan. Bahan pencemar dalam produk berkenaan boleh mengakibatkan kesan mudarat yang membahayakan kesihatan. Berikutan dapatan tersebut, produk-produk berkenaan adalah dilarang untuk diimport dan dijual di negara ini. Penjualan produk tersebut termasuk penjualan secara dalam talian adalah menjadi satu kesalahan di bawah Akta Racun 1956 dan boleh dikenakan denda RM8,000 atau penjara enam bulan jika didapati bersalah.